Assalamualaikum gang, welcome back to my channel. Selamat Hari Raya. Okay, hari ni kita orang nak balik kampung. Yes. Saya balik kampung raya. Okay, let's go. Alhamdulillah, kita sampai dah. So, kita pungah-pungah barang dulu. Okay, sampai. Okay.
Kotor lah sobat. Kotor sobat. Weh kotor lah. Assalamualaikum, selamat hari raya Aidilfitri. Nah, ini aku pakai baju tema warna hitam. Hitam itu premium guys. Thank you guys. Selamat hari raya. Jom kita pergi semaya raya dan berhari raya. Let's go. Laju lah. Jom. Semaya raya. Okay guys, lepas ni kita nak pergi kubur dulu, nak pergi melawat kubur dulu, bawa aki. Okay, let's go. Hey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hah? Ada? Tak sesak? Oh, tu masuk jumpa. Ha. Ha. Sudah. Sudah. Raya dah. Mana malam? Ashraf. Ini tuh.
Jadi itu emak buat dia tanya main ke dah. Cerah mai sini. Assalamualaikum. Selamat pagi, Aisyah. Model. Tengoklah model pakai bedak. Assalamualaikum guys. Hari ni raya ketiga. So, hari ni aku nak balik Manjung. So, hari ni aku agak awal sikit sebab takut jam.
Sekarang ni pukul 7. InsyaAllah. Semoga perjalanan selamat sampai. Okay, stay tune guys. Ngedok-ngedok ni. Oh tu je lah. Oh ni ada gatih. Ada ni. Dia je tak nak. Oh ada tu nak tunjuk dia. Ada di mana dek? Ada di mana ya? Ha tu? Kepok dulu. Oh, main ke apa tu? Oh, main kereta dah. Main motor dia lah. Ha, panas, panas, panas. Ni kat abang? Jom. Eh. Ibu nak isi kan? Cili pun tak cili. Dek. Alhamdulillah. Kita orang dah sampai dah. Pada pukul ni lagi sebenarnya, tapi pergi makan dulu. So perjalanan ni pun sangat lancar. Banyak berhenti tadi. Tidur, ngantuk semua. Makan semua. Okey. Kalau korang terima kasih kerana menonton video ini. Selamat Hari Raya guys. Jumpa next video. Assalamualaikum.